Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, balik bersama saya Salo Mario Aswin dari jurusan Sejarah Islam dengan NIM 24851106. Oke, tidak lama. Saya di sini akan membahas tentang pemikiran pembaharuan dinasti Said Al-Qutbi. Siapakah beliau? Dari mana beliau lahir? Apa perjuangan beliau? Apa pemikiran beliau dan sebagainya. Oke, beliau lahir di desa Musha. Desa ini sebelah barat dari pantai Sungai Nil atau 230 mil dari Asyut, Kairo. Syekh Qutbi atau dikenal dengan Syekh Qutbi Al-Husain Al-Ghazali, beliau lahir pada bulan Oktober 1906. Tapi hal ini ada memiliki dua pendapat. Beliau mengatakan dia lahir di Asyut dan mengatakan dia lahir di bulan September 1906. Tapi untuk lebih jelasnya, beliau lahir di Musha Oktober 1906. Perjalanan beliau itu sangat panjang. Pada awal perjalanan beliau bersekolah di madrasah pada usia 6 tahun. Pada saat itu beliau bersekolah tidak hanya di madrasah tapi bahkan sekolah umum. Jadi beliau mendapatkan dua pengetahuan, di mana beliau dapat pengetahuan Arab tradisional atau modernis. Dari situ beliau tetap terus berkembang hingga beliau mendapatkan pada usia 10 tahun menjadi penghafal Al-Quran di usia tersebut. Perjalanan beliau itu masih lanjut hingga Sanawiyah dan Mu'alimin dan sampai akhirnya di Darul Ulum. Sanawiyah beliau belajar dari tempat dia lahir ke Kairo pada tahun 1900 1948. Beliau di sekolah Sanawiyah tidak lama hingga dia berlanjut ke Mu'alimin dan Darul Ulum. Darul Ulum ini beliau mulai perjalanannya perlahan menjadi Darul sebagai pemikir. Pemikiran beliau baik sekali pemikiran beliau dan tokoh-tokoh yang mengaruhi pemikiran beliau. Dari beberapa tokoh yang menjadi pengaruh pemikiran beliau adalah Al-Qad, Al-Banna, dan Al-Maududi. Yang pertama adalah Al-Qad. Ya, beliau Syekh Qutbi sangat pengagum Al-Qad. Saking kagumnya beliau dengan Al-Qad. Beliau adalah seorang mungkin bahasanya adalah fanatik Al-Qad hingga menganggap Al-Qad itu jadi raja penyair. Berikutnya Al-Banna. Di Al-Banna beliau membahas tentang seperti pandangan beliau tentang jahiliyah. Jahiliyah menurut Syekh Qutbi adalah sekitar perbudakan, penghambaan, dan suatu dimana hukum yang berdasarkan agama tapi dari kaum kedua ini mereka menggunakan esensi manusia sebagai dasar hukumnya. Lalu berikutnya dia Al-Maududi. Al-Maududi itu ada satu karya hasil Qutbi yang menjelaskan tentang kagumnya beliau dengan Al-Maududi, yaitu Al-Mu'alimin. Di situ menjelaskan bersama beliau menghukumi Al-Qutbi. Nah, berikutnya untuk tidak menghambat waktu, kita cuma bisa di sini
Nah, ini adalah foto-foto Kutubi atau Kuyutubi. Jadi Kutubi, pemikiran Kutubi itu ada konsep yang mana konsep itu pertama konsep dia, konsep pandangan dia, beliau dalam pemerintah, konsep beliau tentang di mana beliau Islam kontemporer, pandangan beliau tentang atau gabungnya beliau dengan Ikhwanul Muslimin, dan masih banyak lagi. Mari kita kupas satu persatu. Pertama, beliau adalah seorang pemikir yang dimana awalnya beliau mengikuti pemikiran Barat. Beliau mengaku mengikuti Barat. Di Barat, beliau melihat itu kecewaan ketika itu beliau pergi ke Amerika. Ketika itu beliau sangat kagum dengan Amerika, dengan pemikiran-pemikiran. Tapi perlahan beliau merasa kecewa akan pemikiran tersebut. Lalu beliau pun mengatakan pemikiran yang harusnya adalah di mana satunya dari pemerintahan. Dalam pemerintahan beliau, pemerintahan itu harus ada supranasional. Artinya pemerintahan itu harus didukung oleh yang adanya rasa seperti kekuatan diplomati dan kekuatan sebagainya. Setiap sebagainya nanti seperti hubungan nasional dan hubungan yang lain-lain. Lalu pemikiran dulu dengan Jahiliyah seperti yang akan di tokoh sebelumnya. Di Jahiliyah beliau menganggap di sana Jahiliyah itu adalah kaum yang mengatakan hukum landasan mereka itu adalah asasi manusia. Tapi berbeda dengan Islami. Bagi Islami atau masyarakat Islami, di konsep teori Jahiliyah tersebut, masyarakat Islami adalah hukum yang dimana dasarnya itu adalah dasar agama atau Islam. Karya itu adalah karya itu fi'il al-silail al-Qur'ani. Di situ menjelaskan beberapa pemikiran beliau tentang dia Barat atau pemerintahan masing-masing. Hingga saat tibanya itu singkatnya beliau pun bergabung dengan Ikhwanul Muslimin. Ya, beliau Ikhwanul Muslimin kurang lebih pada tahun 1950. Nah, pada tahun itu beliau jadi pejabat sana, jadi pemimpin. Akan tapi ketika itu tidaklah mudah. Beliau dianggap rezim sebagai seorang rezim oleh rezim tersebut. Beliau itu adalah pemikir yang sesat, seorang yang mengarahkan konspirasi dan menginginkan seperti menggulingkannya pemerintahan Mesir ketika itu. Tapi itu adalah bukan bukti nyata. Itu adalah tuduhan fitnah yang dilancarkan oleh beliau. Hingga saatnya beliau pun wafat, yang mana wafat beliau itu digantung diri. Mungkin cuma ya itu aja. Itu beberapa gambaran sudah saya jelasin di belakang saya di video sebelumnya. Mungkin jika ada kesalahan atau perkataan saya yang kurang atau apapun itu, mungkin teman-teman bisa koreksi. Sekian mungkin dari saya. Wassalamualaikum